Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Okay, it's been a while. Maksudnya I rasa dah almost 1 month I tak update new video. This is because I baru je pindah rumah. Banyak lagi yang tak settle. Kalau korang nak tengok, this is actually my new studio. I tak set up lagi apa-apa. You tengok belakang ni, it's still empty. Ada tangga je, tu pun I tak hias habis lagi. This is the, orang kata, tingkap. Hope you guys still there supporting me. Okay, sebab I memang sejujurnya dah lama tak update. But hari ni I come up with disebabkan I baru pindah, rumah kosong lagi, I decide to start beli barang yang agak expensive, slightly expensive untuk rumah. Okay, I think you guys dapat tahu lah kot kan, sikit. It might be decoration, house decoration, ataupun kegunaan harian untuk rumah juga. House completely empty, tak ada sofa, tak ada kapet. I pindah, bawa baju, bawa kucing, tu je. Tapi sebelum kita mulakan, I nak announce pemenang cash giveaway untuk bulan Ogos. Gitu. So pemenang cash giveaway akan membawa RM50 dan juga hadiah misteri. Dan pemenangnya adalah Nur Syahida. Tada! Tapi silap sebab dia tak letak IG, tapi I rasa dia DM I lah. Okay. Dan 2 orang pemenang hadiah misteri adalah oleh Nurul Nadira. Tada! Congratulations people. And yang terakhir adalah Mactov. Dia membawa pulang sagu hati. Yay! Congrats all my lovers, my friends, my subscribers, my followers. Thank you sebab join giveaway I yang tak seberapa ni. Tapi sekiranya kita dapat reach target 4k subscribers, okay, pada bulan September, dan kita reach video ni 20k viewers, I akan bagi RM100 daripada seorang pemenang, betul? Gitu. Tapi sekiranya tidak, hanya RM50 sahaja seperti biasa. Tapi sebelum tu, video hari ini merupakan video haul, but video kali ni bukan Shopee haul, but it is Lazada haul. Macam tu. I sebenarnya dah jinak-jinak lah sekarang duk shopping barang dekat Lazada. Macam tu kan. Bukan apa, ini I punya pendapat lah. I found out that harga dia agak murah. Agak murah berbanding Shopee I guess, but not all of the product. Probably barang yang I slightly jumpa ni dia murah sikit. So let's buka the first barang. Cicing. Okay, barang pertama ni, I sebenarnya kalau beli I takkan tengok sangat dia punya apa viewers, dia punya review, followers saya tak tengok sangat. Melainkan barang tu barang macam elektronik, barang mahal, then only I akan usah. So first bag, agak small, I tak expect. Okay, kita ke belakang sikit. Dia agak kecil. Sebab dalam gambar nampak macam besar, but probably dia pakai model yang kecil. So bag tu nampak besar. Sebenarnya I tak pernah ada bag macam ni. Dia macam cantik pula. Yalah, dia kecil lah guys. I ingatkan dia besar, baru nak bawa pergi kerja. Sebab I thought ni tote bag yang macam, you know, oversize punya tote bag yang cantik tu. Tak sangka pula kecil. Dalam dia ada separate pouch. Okay. Not bad. I boleh letak lipstick atau roti kering kat dalam ni. Okay. Okay, dia ada tali kat dalam ni. Okay. Tali dia tak berapa panjang sangat, biasa-biasa je. Ya. So I tak expect it to be a bit small sebab dalam gambar dia besar. And guys, jahitan dia
jahitan ni kurang kemas lah. Belakang pun kurang. Kita barang reject. Tapi I rasa harga dia agak mahal, which is I think 20 ke bawah if I'm not mistaken. Okay, I rasa harga dia bawah RM20 lah, tapi still mahal untuk benda kecil macam ni. Okay, ya, kurang kemas lah. Oh, I'm not gonna recommend this I guess, sebab tengok tu, terbuka, tak guna lagi guys, tak guna lagi. Cuba bayangkan kalau aku dah guna benda ni, entah tengok aku bawa terputus. How? But let's try. Kita boleh cuba. Okay, kita letak buckle dia macam tu. Sebelah lagi. Okay, kita pasang dia macam tu. Macam tu. Okay. Boleh lah. This and like that. Okay. Ni kat atas, ni bahagian bawah dia. Okay. So, what you guys think? You guys gonna buy this? Harga dia agak pricey, RM20 below, but you will get this kind of quality, which is, I believe you guys can get better than this. Okay, so not recommend. I rasa macam bazir lah pula, sebab I thought it's big size. Okay, tapi tak sangka pula yang datang kecil. Okay, done for the first one. Okay, last but not least for today's video is nak tengok ke apa dia? Ni perlu 2 tangan. Nampak? Tada! Ini adalah vacuum ya everyone. It's vacuum. Yang ni I beli sebab dia murah. And review dia, kali ni I tengok review dia sebab penting. Sebab ni barang-barang elektronik, harga dia boleh tahan mahal. Jadi kalau I main beli, tiba-tiba review ada yang macam apa kata burn lah apa kan. Siapa je nak beli, I'm not gonna buy that anyway. So this one, review dia memang absolutely semua 5 star, 4 star, okay lah. Ada yang cakap wrapping dia okay. Dalam dia ada wrap ke, bubble wrap ke kan, I'm not sure. But let's check it out now. Tada! So dia ada invoice. Okay, dia ada cover dia. I beli warna purple. So yeah. Okay, ni dia punya vacuum. Wire dia not bad, panjang juga. Okay, kepala soket dia biasa. And then lagi dalam kotak ni ada handle macam tu, dan ada penyedut dan penyedut. Dua jenis penyedut ni macam tepi-tepi, ni macam untuk orang kata permukaan yang lebar sikit. Okay, dalam ni ada, tak ada bubble wrap ke apa ke, tapi dia adalah plastik macam ni. Dan dia ada orang kata buku instruction. Okay, ada tak. Okay, so shall we try? Jom kita cuba. Okay everyone, so sebenarnya tadi ada record tapi tak sangka pula aku terpadam bendanya. What the hell. So ini adalah brand Paris Smith. Dia not bad, besar, warna dia cantik. So yang ni I tadi dah found out yang kalau tekan baru dia boleh tarik keluar handle dia. Kalau masuk, just nak masuk je macam tu, lepas. Kalau kita tak tekan ni, dia susah lah nak cabut. Dia secure kat situ. Kemudian, tengok balik buku dia macam ni. I impressed, okay, sebab I spend for this, which is worth it. Boleh guna untuk harian kita. Okay, kemudian kita masukkan yang ni ke dalam ini. Masukkan ini. Oh, dia ada roda.
Dia ada roda guys. Ini sama. Yang ni masuk ke situ. Impress. Asalkan tak tercabut sudah. Buang sampah kat dalam ni. Tekan. It's like that. Oh, I got it now. Oh yes. Press. Masuk balik dalam tu. Masuk balik. We're done. Cing, cing, cing. Okay, kita try cabut ni. Nah, dia tukar cabut macam tu je. Ni untuk hirup apa ni untuk sedut yang tepi-tepi. Shall we try? Jom kita try. Okay guys, mari kita cuba ya. Bunyi dia kuatnya, menakutkan aku. Kuatlah, aku takut. Aku takutlah. Kuat betul bunyi dia. Kita try tengok kebesaran dia. Okay, selepas guna kan, ni I punya review lah. I think kalau you lama-lama pakai, you akan rasa okay dengan bunyi bising dia. Tapi at the same time, tengah tangan-tangan aku bergegar sebab dia punya impact gegaran tu bawa sampai ke tangan, sampai ke atas ni tau. And aku tak tahu tang mana ada terasa angin dia waktu guna tu. Sebab benda macam ni aku kena bagi review elok-elok tau. Sebab benda ni dah kita beli online, harga dia pun tak adalah mahal sangat kan. So kita macam nak ajak orang beli tu kena 2-3 kali tengok dia. Tapi kalau korang berjenis yang macam aku, nak berjimat selagi boleh, produk ni boleh tahan. Baru satu kali aku pakai kan. And dia sedut habuk tu memang pantas, kilat, helok lah orang kata. Cuma ni bunyi dia tu menakutkan aku lah. Sebab tu kot aku tak boleh drive. Sebab semua benda bunyi kuat sangat aku dah takut dah. And dia bergegar satu ni. Menakutkan aku. Maksud tu kan. So sekarang apa kata kita pergi tengok pula habuk dia kat dalam ni macam mana. Tapi jangan lupa off dulu. Okay. Okay, dah off. Kita tengok pula macam mana habuk dia kat dalam. Okay. Kita buka. Habuk pun baru sikit. Tapi dah melekat lah kan. Awalnya dah melekat dekat dalam. Kalau aku tak rajin juga lepas ni, aku tak tahulah nak cakap macam mana. So
So guys, di situ saja kita punya Lazada haul this time. Okay, so harap sangat video ni boleh cecah 20k viewers dan juga 4k subscribers. Macam tu. So doakan I. So my next target is to get 10k subscribers at least. So pray for the best for me. Okay guys. Okay, jangan lupa turn on the bell notification selepas subscribe. Itu paling penting. Dan jumpa lagi anda di video akan datang. Bye bye.